Oke, assalamualaikum guys. Selamat pagi. Sekarang ni pukul 10.43. Okey, semalam dah settle kita punya ride 24 jam. So, jom tengok mileage berapa. So, 24 jam kami bergerak sebanyak 736.5 km. Okey. Oh, sat. Dah 1200 dah. Okey. So, boleh nak berservis lah nanti lah. Lajak sikit 1500. Alright, so alhamdulillah settle semuanya ride semalam. Patutnya ride 12 jam dah jadi ride 24 jam. Okay, so kali pun dia bawa balik RS low. Dia pun dah barai teruk malam. BTS sebab kata tuan manager kita barai tapi sempoi. Okay, so kali pun dah bawa balik RS right? So saya rasa saya nak ini nak spend time dengan XY sebab kali kata ada problem sikit XY ni. Dia sentak macam nak tahu gear 4 dia. Dapat kita cek sikit lah. Atau tukar punya hitam ke apa. Tengok lah sini. Alright. Okay. So, settle semalam. So, hari ni tak ada apa-apa dengan apa. Hari ni just nak settle urusan-urusan post. Okay. Nak pergi post satu punya hitam. Lagi nak main barang. Lepas tu hari ni post lagi ada customer. Dia dah beli saya punya rim. Rim RCB saya tu. Yang biru tu. Okay. So, terima kasih bro. Okay. Lagi dia nak main pasang. Katanya dekat dengan WM. Lepas tu hari ni saya tak ada apa-apa. Hari ni just nak relax. Mungkin malam sekejap lagi kot. Ataupun saya nak tahu nak postmortem dengan tuan manager. Selalunya kami lepas ride kami akan buat postmortem lah. Okay, kita akan bercerita sikit. Tengoklah apa yang boleh diperbaiki, apa masalah ketika ride, apa semua. So far motor tak ada apa masalah. Motor ni memang cemerlang habis. Okay, cuma tak cukup power. Okay, saya main dengan geng-geng semua spek 60 ke atas. Semua kuat-kuat macam tu. Memang agak struggle sikit lah. Okay, dah betul dah bawa tu. Sniper dah betul sangat-sangat dah. Tapi RS saya mantap. Khalil bawa mantap, tak ada apa-apa masalah. Okay, the lock throttle pun tak ada masalah. Ini pun lock throttle pun tak ada masalah sebenarnya. Tapi itulah barai. Lock throttle pun lepas tu saya kira ni potong, semua potong. Berdesup ya. Suspension ngam. Cuma mono saya mesti nak adjust balik. Mono saya tak pasti lah mono. Maafkan saya, pintu saya bergurau. So far tayar semua okey. Okay, rim semua, rantai, sprocket, arm, semuanya excellent. Alright, motor pun perform well. Tak ada apa-apa masalah. Okay lah, jom. Kita nak pergi post barang. Sekejap kita sambung video punya hari ni lah. Okay, anda video ni anda relax, layan-layan. Okay, apapun BTS barai tapi sempoi. Okay, let's go. Lagi. Hey. Wah, dekat tayar lah. Tak tahu dekat tayar. Barai sini. Barai sini lah. Main servis lah, semua okey lah. Mancang. Okey, ya, yeah, korang. Okey. Wow, cukup main. 1.5 set ada filter lah, 5 tau. Filter apa? Filter macam white. Oh, ya? Yeah. Ambil kan, 5 tau. Balikkan filter. Cuk. Ya, bagoi. Okey. Tengok muka dia. Daniel. Tengok muka dia. Daniel, cek angin, batu. Ini no pantai. Aku rasa pantas kot. Tak tahu lah. Masa pantas main. Tak main, patut balik tak boleh. Cek angin. Bukan. Eh, sekejap sebuah rim. Abang tu dah bayang aku dah, sekejap dia main pasang kot. Nanti apa cek upah pasang kot dah. Okay. Ha. Apa masalah no? Kena sepuluh lah. Hang apa Khalil? Enggak. Ni effort. Ni handphone. YouTube. Tengok YouTube. Reset service. Jangan handphone hantuk tu. Kamu jangan handphone. Tadi aku jogging. Tak boleh on kan. Dah jatuh. Han jogging ke marah orang? Oh, tadi aku lempur lembu dia main. Aku baling kat lembu.
Jogging. Marah-marah. Kena bezakan dua tu. Jangan marah orang tadi jogging. Penat kan? Penat aku dah piang tak lah. Dia piang apa? Bari dengan phone lah. Okay. So, Noh kata screw saja Irfan ni. Lepas tu Noh mungkin buat bleeding balik sini tu kat. Saya pergi check angin. Lepas tu settle lah. Okay. Mungkin nanti kali akan bawa balik motor ni kot. Cuma sekarang ni saya bagi dia bawa ADS saya dulu. Okay. So tak apalah. Irfan ni pun tak sempat lagi nak buat projek. Tunggu Khalil free apa semua dulu. Motor dia settle baru kita buat kot. Ini just bagi elok-elok lah. Alright. Okay geng, spoiling apa pindah milik ah. Woi, ngam juga ah cover set. Apa grey ni dengan spoiling biru baru saya perasan. Selama ni tak pernah tengok orang pakai rim biru. Lawa. Dia rancak. Okay. Tayar pun baru lagi, rim Fosh. Ah, ni sikit part carbon ni depa buat, part carbon. Nampak? Part carbon pada siap ni. Ada biru-biru sikit. So gigi warna pula rasanya boleh kot buat macam ni. Sebab apa dia pun ada stripe biru-biru sikit ni. Nak pakai spoiler biru ni. Okay, tak ada masalah. Okay, spoiler biru. Cantik je ni. So dengan kata motor abang buat, dah buat sikit kan enjin. Kita tengok sikit eh. Boleh-boleh cerita apa? Boleh. Mas Power kita rahsiakan lah. Abang ni kata dia buat cam. Cam dah masuk. Lepas tu nampak ni. Ingat saya pernah bunyi pasal radiator kan, nampak. Abang ni dah tukar radiator lah. MVR1 katanya. Cuma isu dia yang ni kan. Dia gap sikit lah. Radiator dah masuk. Cam dah masuk. Exhaust pun masuk. Ngam ni. Boleh ni. 2022 tu kita try buat macam ni spek. Temperature meter semua ada? Temperature tak ada. Tak ada lagi lah. Tapi temperature okey. Temperature. Takkan ni okey. Tak ada masalah lah. Okey boleh. Baru kita boleh buat modi bila ada radiator. Nanti kita masuk order lah. Tengok macam mana. Okey. Lawa motor ni. Alright, assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Semoga semua kenanya sihat-sihat selalu. Okay. Yeah boy. Alright. So, hari ni video hari ni ialah video preparation. So, saya rasa saya boleh sama-sama ikut. So, saya sebenarnya kalau anda tengok dekat Instagram saya dah update. Saya tengah prepare ataupun saya pergi ke Cupid final round. Okay. So, saya setelah sekian lama tak pergi ke Kaprik. Alhamdulillah, boleh ke Kaprik dan saya pun dapat pass untuk masuk ke paddock. Dan saya pun dah buat ujian self-test. So, saya share lah gambar saya buat ujian self-test. Alhamdulillah, ujiannya negatif. So, sekarang ni kita nak pergi cari tahu lah.